kaya ni mandi tu? Guna. Guna nak kaya kuat. Terus nak kaya. Baby, ekle gara basa. Aami guna jantam. Bye bye, baby. Baby, utar loading cal. Kita jemu jemu gara. Nee baby, oh, ayna. Buto lils, lumayan kaya mo ka. Pero baby, bip. Kaya re? Kibol karma ano na? Kibol karma ami? Kaya na ako? Gumna ano na? Gumna, wala rito, kasta kadiyo. Aha! Sararararara, kebal, mata, iya tapi itu. Berbanding mana tu yes tu pun nama lagi kami sih. Terbebas bilal bangkang tu dia. Dani. Cera. Cera ya kiri. Kiri ya. Ya ina lah ya. Ya palpa kan. Tumam malam, masa lagi. Kau setelah dah hati mana? Kau makan masa lagi terpal pada hari kan? Wanan itu for destiness. Tengok itu destiness. Tengok wanan, orang tadi. Tengok ni. Wow. Pungna lah, 10 minit lagi sebab ni. Nih dah jana. Lalu nak kau tiada nak dekat saja kabel kau dar pula lagi. Emin tak kucu naik bahaya ke dia? Ada lah. Ia tu word kau lah. Line kau ya, line kau. Ia kibar ke? Line kau apa? Hari ini beri kau apa? Hari mula kau tak cerita lagi. Ia tak beri orang lah. Kau beri orang lah ni ya. Kemarin darah badi bosian mana? Ia mana lah? Mana tadi kau risa mana? Kamu nak kau disuruh? Nanti. Aina, kami masih dalam matiem. Siapa? Masih dalam barai cah. Tolong si dalam. Tolong si dalam. Kamu hati nana ini yang fakta tentang ini juga tak ikatan generator. Generator tak kau lihat hari ini. Tu calu tak kau lihat. Kami ke? Ini thora mana je dah lari ni. Butol line nampak ni tiga orang dah di sini. Kau tu. अब बुटोल में हमी केबल कार में चढ़ते चढ़ते अचानक पड़े रहते एयरलाइन रहे और तब क्या भाई हिड़ हिड़ इंडिया इंडिया तो लाइन गई रंचा है ना अरे खाली सब परे मंचे से ना एयर जनरेटर चल पत्थर लाइन आवाज़ आने पाते हैं कोई कोई कर से दूं इच्छा चढ़े तो मैं ऐती तो दौड़ लगा ऐती तो दौड़ लाइन में हमने बैलेंस में बस यहाँ गया, दस्ती में ना फैमिली चिंगा ना, पातर को बेबी लिया बराबर बनाई दिया। मेरे सर लग बार में वो, वहाँ पर है दादा, काम लाया था। दादा रे दादा, दौर तो दौर ही लग रहे थे। दस मिनट, दस मिनट।
त्यमै नि मैले सुते हाल्छ अलि शीतल गरेछ यहाँ त राजा इन्दैन खोक लाग्यो के हावा चल्यो नि छ र आउ चल सना भन्दै ए त्यो बा खुसी गरे बजाम माथि यहाँबाट त केही पनि हेर्न मिल्दो रहेछ मन्दिर माथि होइन बेबी आ शीतल शीतल आहा कति शीतल बाबु अलि ताडिन है तिम्रो कपडा फोहोर लगाइसकेछ ए ढलाउली त्यता र झन् लोडिन्छ अहिले उँदा गइन्छ फेरि अब यस्तोबाट अहिले रेकर्ड गरेको फोटो फोटो निकाल्नु आइसक्रिम खान कहाँ आइसक्रिम खाने डाँडामा गयो आइसक्रिम खान आउँछ